Hari ke-10, pembicaraan kes pecah amanah dan rasuah bekas pengerusi Felda Tan Sri Muhammad Isa Samad berhubung pembelian Merdeka Palace Hotel and Suites bernilai RM160 juta. Saksi ke-16 yang juga bekas ahli lembaga pengarah Gegasan Abadi Properties, Ikwan Zaidil memberitahu mahkamah Tan Sri Muhammad Isa dibayar sehingga RM3.9 juta sebagai imbuhan hasil pembelian hartanah itu oleh Felda pada tahun 2014. Menurut beliau, 9 bayaran dibuat secara ansuran melalui bekas pembantu khas tertuduh. Ikwan berkata dia membuat 8 pembayaran berasingan kepada bekas pembantu khas tertuduh Muhammad Zahid Mat Arif antara Julai 2014 hingga Disember 2015. Saksi itu memberitahu dia percaya kesemua wang tersebut adalah untuk Tan Sri Isa. Pada malam Julai 2014, saksi menyerahkan wang RM100,000 dalam beg kertas kepada Zahid di sebuah hotel di Petaling Jaya. Pembayaran pertama itu menggunakan wang saksi sendiri. Kemudiannya, bayaran lain berjumlah antara RM140,000 sehingga RM500,000 dari Julai 2014 hingga Disember 2015 di beberapa lokasi di Petaling Jaya dan di Kuching, Sarawak. Ikwan turut memberitahu mahkamah bahawa setiap kali Zahid menghubunginya, dia akan diberitahu bahawa Tan Sri Isa minta kirim salam. Saksi itu berkata dia memahami makna perkataan salam tersebut dan akur atas permintaan itu. Selepas menyampaikan salam untuk kali terakhir pada bulan Disember 2015, Zahid tidak lagi menghubunginya untuk mendapatkan wang bagi pihak tertuduh. Tan Sri Isa menghadapi pertuduhan salah guna kuasa dan rasuah dalam urusan pembelian Hotel Merdeka yang bernilai RM160 juta. Perbicaraan bersambung bulan depan.